Untuk Fakulti of Foreign Education semalam, kita telah bersama dengan Izzah Rahmin di mana beliau kongsi tentang The Hidden Secret of Information. So, nak tahu apa yang beliau kongsikan? So, jom kita tengok sama-sama. Nampak? Nampak eh? Okay, nampak. Okay, kita start. Okay, macam saya before this saya pengguna user SND tau. So, saya akan fokus pada basic. So, basic yang saya fokus, saya akan fokus 4 basic ni. First, base. Second adalah engulfing. Third adalah timeline. Nanti siapa yang pasal lagu tu tolong mic. Ebit. Dah mute dah. Okay, terima kasih. Nanti kita dengar lagu apa ni. So, fokus saya malam ni saya akan explain pasal 4 basic ni. So, saya consider semua dah familiar lah benda ni. Base, engulfing, trendline and HNS. Ataupun saya panggil more prefer kepada QM. So, saya akan lebih suka sebut QM. Base ni kita akan cari yang macam ni ya. Satu, dua dan tiga. So base yang saya masukkan adalah sini. So let's say you guys jumpa setup yang macam ni. Dia buat valley, base, lepas tu dia buat valley. So selalunya you guys kita akan entry dekat shadow, tapi cara saya, saya tak suka entry dekat shadow. Saya akan entry dekat base sahaja. Macam ni. So dia akan target, saya akan target tebang. Macam ni. So any information pas kalau kita jumpa base ni, valley, base valley, drop base drop, drop base drop tu terbalik sajalah. Kita akan fokus dekat tengah-tengah ni. Tengah-tengah ni sahaja. Untuk entry, body saja. Saya tak suka main shadow. Dulu main shadow lah, tapi kalau main shadow kadang terciduk apa semua kan. So saya tak prefer tu. Terpadam. Alah bergurau. Okay. Then second pula engulfing. Macam saya tahu engulfing, kita akan tahu macam ni. Dia buat macam ni. Lepas tu dia naik atas macam ni. Ni ada engulfing. So shadow pula macam selalu macam ni lah. Macam ni. Macam mana nak entry pula? Saya takkan entry dekat shadow sini. Saya takkan entry dekat sini. Dekat shadow ni. Shadow ni. Saya still akan entry dekat base juga. So, siapa-siapa yang pakai engulfing ataupun drop, base drop, valley, base valley. Kalau boleh, lepas ni try buat setup masuk dekat base sahaja. Macam ni. That projection kita akan jadi macam ni. So, clear. Ni saya buat express punya eh. Okay. Second adalah trend line. Trend line tu macam you guys tahu, let's say lah. You guys jumpa setup macam ni. Macam ni, macam tu, macam tu. Lepas tu you guys bila tarik trend line, dekat bahagian macam ni. Ini adalah trend line. Ini pun kita akan pakai juga. Cuma ini untuk kita lah, sebab kita akan move kepada confluence. Confluence ni adalah satu position di mana ada banyak conformation dalam tu. Contoh dalam satu setup tu, dia ada trend line, dia ada ataupun dia ada QM, ataupun dia ada engulf, ataupun dia ada base. So kita combine. So let's see lah, kalau kita jumpa satu je engulfing, kalau boleh kita jangan masuk, kita kena cari lagi apa yang ada dekat dalam engulfing tu. Nanti kita akan tengok chat.
So next pula adalah QM. QM pula bentuk dia macam ni. High, low, higher high, lepas tu dia buat lower low. So kita akan fokus juga dekat base sahaja. Selalu orang akan tarik dekat shadow. Shadow, tapi saya tak nak shadow. Saya akan fokus dekat base. Projection saya, saya akan jadi macam ni. Ha. So mahirkan empat setup yang saya explain tu, yes, insyaAllah you guys akan fahamlah benda tu. Right. So sekarang kita tengok chat pula. Kita tengok chat, screen Google. Oh, okay, nampak. Okay, ini adalah GJ. Semua nampak eh? Okay, GJ sekarang ni kita tengok. Ini adalah ini. So kita tengok yang semalam. Semalam apa yang kita nampak kat sini ada. Sekejap ya, saya adjust. Kita akan nampak setup QM dekat sini. Ini adalah setup QM. Mana macam mana nak tahu setup QM? Sini. Ada high. Lepas tu ada low. Higher high. Lower low. Lower low ni kita dah consider lah. Lepas tu kita nampak tengah-tengah ni. So bila kita nampak setup QM ni, apa yang kita cari? Kita akan, ni baru satu confirmation. Confirmation ataupun confluence. Ush, mana? Background ni kita tak hitam. Okay. First kita akan nampak adalah QM. Satu QM. Ini adalah confirmation kita yang pertama. Second pula, kita akan cari selain QM apa benda yang ada. So kat sini kalau kita jumpa, kita akan nampak sini ada drop base drop. Sini. So confluence kita yang kedua adalah drop base drop. Drop base drop. Dekat tengah-tengah ni. Selain drop base drop, dekat tengah-tengah ni pun mesti ini adalah issue tau. Bila kita filter M15, kita akan nampak macam ni. Saya kecil, saya besar sikit. Tak nanti. Yes. Macam ni. So let's say lah kalau kita filter M15, kita akan nampak sini ada engulfing. Engulf M15. Engulf M15. So kat sini saya akan memprefer lah. Let's say lah kalau you guys jumpa satu setup je tak cukup tau. Kalau let's say lah jumpa QM saja tak cukup. So apa yang ada dalam QM tu? QM tu mesti ada drop base drop ataupun valley base valley. Then dia mesti ada engulfing. So kat situ kita dah dapat lah confirmation. So let's say shadow ni, kita boleh juga tarik trend line. Macam ni. Dia akan jadi macam ni. Dia akan jadi macam ni. Lepas tu kalau kat bawah pula, dia akan jadi macam, sekejap eh. Dia akan jadi macam ni. So apa yang saya nampak kat sini, apa yang kita boleh nampak lah. Kita akan ada satu QM, kedua drop base drop, yang ketiga adalah engulfing dalam M15. Kalau kita tengok filter H1, dia akan jadi macam ni. So projection kita adalah GJ ni semalam adalah sell. So kalau kita sell dekat area sini, kita akan dapat dalam 46 pip. SL kita adalah 21 pip, 22 pip. Dia macam nisbah 1/2 lah. So let's say lah kalau tak ada benda ni benda ni tak ada. Ini pun tak ada, ini pun tak ada. Dia cuma QM. Actually you guys akan ada clue sama ada nak entry ke tak. So kita tak yakin nak entry ke tak. Sebab kita cuma ada satu je. Contoh macam tadi kita dah ada empat setup. Empat confluence, empat confirmation dalam satu setup. So kita boleh sama ada kita nak tekan sizing besar sikit ataupun kita nak jaga MM. Itu yang kita cari. Lepas tu macam saya pula, saya jenis yang
penambahan saya, saya akan letak Fibo, Magic Fibo, Magic Zone saya. Which is ada, benda tu adalah custom indicator. So kalau kita tarik sini, kita tarik lepas sini, kita sampai sini, kita akan nampak zone-zone yang saya nak. So ini saya padam dulu eh. Saya akan jumpa zone yang saya nak. Sebab dia dah tanda dah zone-zone yang sepatutnya. Ini saya buat draftly eh. Ini atas tak ya. Then saya akan padam dia. So saya punya zone adalah macam ni. Sama ada sini ataupun sini. So let's say lah ada dekat bawah ni, bila saya nampak nak saya ada projection akan jadi macam ni, seterusnya jadi macam ni. So let's say lah kalau press tembus lagi kotak ni, dia akan jadi macam ni dan ke bawah. Itu kita punya prediction. So siapa yang semalam dapat sempat saya DJ, maybe dia boleh dapat 40 pips lah. Depends pada cara dia, which is adakah dia scalper, swing ataupun intraday. Kalau saya intraday 20 ke 50 pip dah okey dah. So kalau saya ada penambahan lah, Magic Zone ni adalah penambahan saya sendiri, custom made daripada saya sendiri. So bila combine kan dia akan nampak. So Fibo ni kita boleh jadikan dia sebagai SNR juga. Okay, dia settle. Okay, kita tengok yang lain pula. Kita tengok yang macam ni. Okay. Yang ni, kita pada, ini adalah QM. Kita nampak QM. First kali kita jumpa adalah QM. Sebab low, high, lower low, higher high. Lepas tu dia pergi bawah. QM. Kedua pula, first adalah QM. Confirmation kita yang pertama adalah QM. Kedua, nampak kat sini ada engulfing. Fan line kita tak ada. So kita ada dua engulfing. Kita ada dua confirmation yang kita boleh masuk. Lepas tu engulfing ni pun segar. Masih fresh lagi. So kalau kita filter dekat M15. Dia akan jadi macam ni. Saat ni kita nampak sikit lah. Low, high, lower, low, higher, high. Lepas tu pergi bawah. Kat sini nampak. Ini adalah base. Ataupun kita sebut sebagai engulfing. So kita entry kat sini. SLP kita pula adalah dekat kawasan sini. Selalunya orang akan cakap dekat bahagian sini. Head dia pun boleh juga. Dia ada dua. Lepas tu saya cakap SL ni actually tak payah nak fix pun boleh. Tak payah nak fix 30 pips ataupun 50 pips. Actually itu bergantung pada setup yang kita nak masuk. Sebab dia tak tentu. First, dia bergantung dengan setup yang kita nak masuk. Kedua, berapa banyak risk yang kita sanggup rugikan. Bila kita dah tahu benda tu, barulah kita masuk entry. So kalau macam ni, kita ada dua setup. Dua setup kita boleh masuk. Sebab ini masih segar lagi. Lepas tu macam saya macam biasalah, saya akan tambah Fibo saya. Kalau kita tarik daripada sini ke atas, saya akan dampak zone yang saya nak. So Fibo Magic Zone ni actually dia dah bagi tahu dah kat mana level yang saya sepatutnya entry dan sepatutnya saya letak SL. Kita buat macam ni, lepas tu saya padam. Nampak macam ni. So macam saya akan jumpa tiga confirmation lah. First kali dia akan jadi QM. Kedua adalah bullish engulfing ataupun valley base valley. Valley, lepas tu dia buat base valley. Ketiga adalah saya punya zone. So nampak tak dia punya projection sini. Dia masuk sini, dia naik atas. So saya punya TP sepatutnya kat sini. Ini adalah GJ eh. Ini adalah saya punya prediction lah. Tapi as a intraday saya target by daily lah. Tapi dia tak kena saya punya TP. Keesokan harinya baru dia kena. Dia sini. Dia kena sini. So kalau kita entry kat sini, bila kita dah ada confirmation, kita dah boleh masuk sini. SL kita dalam 25 pips. VWatch kalau kat atas ni dah sampai 80 pips. Tapi kalau kita jenis swing hold, kita boleh dapat lah dalam 130 pips. Macam saya pernah cakap dengan saya punya student, kalau boleh kita jangan swing lama sangat, lebih daripada 2-3 hari. Sebab kenapa kita nak swing 2-3 hari untuk dapatkan 100 pip ke 150 pip, sedangkan dalam satu hari saja kita boleh dapat 50 ke 100 pip. Tak ada soalan.
Guna Fibo biasa boleh ke? Fibo biasa lain. Sebab saya punya Fibo dah custom dia jadi bentuk sebagai macam ni sekarang. Dia boleh, dia actually Fibo tu map custom kepada scalping, untuk scalping, untuk buy daily. Sebab saya akan refresh zone tu setiap hari. So contoh dia kat sini, saya kasi tunjuk. Okay, let's say ini adalah hari Isnin. Sini saya padam dulu, saya padam. Lepas tu ini adalah hari Selasa. Nampak kan semua? Okay, ini adalah hari Selasa. So hari Selasa ni kita tak ada zone. Sebab zone ni dah tamat dah. Dia expired satu hari je. Nak pakai lebih dua hari pun boleh juga. Tapi saya buy daily. Bila dah habis settle ni, saya akan buka yang baru. Saya akan anjak yang baru. Macam ni, saya akan anjak macam ni. Tu atas dia adalah kat sini. Sekejap eh. Tu jadi macam ni. Nampak tak? Saya punya projection saya. So ini, kalau lah hari ini belum, hari Selasa ni belum ada lagi tau. Sebab saya baru marking zone. Lepas tu, bila kita dah marking zone, nampak? Ini confirmation yang kita ada. So let's say lah, kalau kita nak entry, ini dekat M15. So mesti kita dah was-was sama ada kita nak sell kat sini. Ataupun, kita nak buy kat bawah ni. Lepas tu bila kita buy, kita tak tahu nak TP kat mana. Majority macam tu lah. So macam kita nampak kat sini, nampak kat sini ada, sekejap mana saya punya ni. Sini ada zone saya. So max TP adalah kat sini. So projection sempat dengan kebiasaan ni, dia akan jadi macam ni. Dia akan jadi ni dan dia ke atas. Kenapa dia tak nak masuk dekat zone bawah ni? Sebab kat sini kita boleh nampak ada base yang kuat. So kalau you guys, kalau kita as a trader, kita akan, mesti kita akan cari base. Ni contohnya saya padam benda ni. Saya padam benda ni, saya padam macam ni. Okay, kalau macam ni, mesti you guys akan entry kat sini. Ni jenis siapa yang suka sharp entry lah. Dia akan fokus kat sini untuk buy. Second, dia akan, kalau nak, lepas tu dia akan set kat sini. Sebab dia akan fikir, jadi macam ni. Setup yang dia nampak macam ni. Ni atas, lepas tu turun bawah. Ataupun boleh jadi daripada bawah, atas, di sini, lepas tu ni atas. So macam saya cakap, kita kalau boleh mahirkan kita punya basic. Kita nak share je. Sekejap. Share screen, whiteboard, share. Sebab setup SND ni setup yang paling simple. Kalau you guys dah biasa dengan basic, please kukuhkan basic yang you guys ada dulu. Selain you guys belajar setup lain. So macam saya, saya akan fokus. Kalau boleh lah, you guys kena pastikan mahir base. Apa yang ada dengan base ni? Kita kena mahir value, base value. Selain tu, block, base, block. Kalau boleh mahirkan benda ni. Siapa yang cakap dua base block ni bukan setup yang popular. Actually setup ni adalah setup sharp entry. Tapi tak ramai yang mampu apa guna explain benda tu. Kedua adalah engulfing. Ketiga, trendline. So let's say lah you guys nak guna trendline pun boleh. Sebab trendline tu macam option. Kita boleh mahirkan diri dengan QM. So let's say lah you guys jumpa setup ni dalam tiga confirmation ni ataupun tiga confluence ni dalam satu setup, you guys boleh masuk. Kalau tak ada, kalau satu sahaja setup yang ada, which is ni sahaja ada. Benda tu actually agak bahaya lah. Win rate ni agak tinggi. Win rate ni agak rendah. Let's say lah, dia ada tiga setup sekali. So maybe lah, daripada tiga setup ni, kita boleh dapat win rate dalam, sebab saya suka main pada win rate tau. Dia punya peluang nak menang tu berapa? 80%. So let's say lah kalau you guys pakai engulf saja, win rate engulf engulf ni win rate dia tinggi. Tapi kalau tak confirm, sebab setiap time frame kita akan ada jumpa banyak engulfing.
macam M1, M5, M15, H1, H4, M30+. So kita akan keliru benda tu. Setup mana yang kita nak masuk? So kalau bagi saya, kalau setup engraving saja min rate-nya dalam 60% ke 65%. Setup QMR ni pun, QM, mempunyai QM ni adalah setup reversal yang paling tinggi. Tapi let's say lah tak ada confirmation, which confirmation yang saya masukkan QM sama ada bahu kiri, lepas tu ada base dengan ataupun berjumpa dengan engulfing. Base atau engulfing, yes. Kalau ada dua setup ni, dia punya win rate adalah dalam 85%. Let's say lah tak ada benda tu, win rate cuma dalam 70% je. Ha. So siapa yang suka trade dekat GJ ataupun siapa yang suka trade dekat dekat gold, benda ni memang agak selalu kita akan jumpa dekat lower time frame. Tapi sekadar QM saja. So kalau you guys jumpa satu QM ni ataupun engulfing ni dalam satu time frame, dalam satu position, yes, you guys boleh masuk entry tu. So clear tak? Ada soalan tak so far? Ke saya laju sangat? Sebab saya cakap kalau laju memang laju tu. Any question here? So ada soalan lagi? Ada soalan? Ada soalan? So confluence ni bagi saya, confluence ni dalam satu setup amat penting lah. So let's say lah kalau you guys ada Fibo, you guys cuba combinekan dengan you guys punya setup. So let's say lah kalau you guys punya style adalah indicator, cuba pastikan confirmation bila kita nak masuk tu ada lebih daripada satu. So bila lebih daripada satu, kalau better lebih daripada dua, yes, win rate dia amat tinggi. So kat sini cuba kita tengok goal. Goal H1. Kat sini saya tunjuk H1 eh. Sebab kalau M1, M5 tu dah power sangat tu. Takut ada yang tak dapat catch up. Okay. Okay macam ni eh. Saya tunjuk kat sini. Sini ada rally, base rally. Tapi kenapa dia fail? Kenapa dia fail? So sebab dia tak ada confirmation yang sangat kuat untuk dia naik atas. Sekejap. Dia patutnya jadi macam ni, projection. Yes, ramai yang cakap macam ni. Tapi dia orang silap sebab value based value ni tak ada something yang tak ada kawan yang kat belakang. So benda tu tak valid. So let's say lah you guys jumpa nampak saya cakap, okay kat sini kita ada bullish engulfing pun fail juga. Kenapa dia fail? Sebab dia tak ada partner. Bullish engulfing ni tak ada partner kat belakang ataupun tak ada benda yang ada berhampiran dia. Kalau kita zoom in M15. Sekejap. M15 macam ni. Dia tak ada partner pun. Bullish engulfing tak ada partner pun. So dia just naik sikit dia. Kalau kita ambil kat sini lah, nampak. Dia naik sikit dia. Dia trigger naik sikit, lepas tu dia tu semua dia jadi fail engulfing. Projection adalah macam ni, ke atas. Tapi dia drop bawah. Sebab macam saya cakap, dia tak ada confluence yang banyak lebih daripada dua ataupun lebih daripada satu ataupun lebih daripada dua. Cuma kita usah balik setup yang sebelum ni. Kita besarkan sikit. Mana kita nak set up eh? Banyak set up saya nampak eh. Macam ni pun QMR, QM juga. Dia dekat kawasan ni. Saya suka body. Saya zoom in balik. Nampak? Dia kena dekat body. Lepas tu dia trigger dekat atas ni je. Satu rally, base rally kat sini. Lepas tu dia pacak atas dalam berapa pip ni. Kita tengok sini pada bawah 200 pip. Sel kita dalam 30 pip. So kenapa dia naik atas? Kenapa dia ambil sini? So kita pergi M5.
semua boleh faham tak? Okay, saya dua-dua. Okay, siapa yang, kalau saya kat depan laptop saya akan instant. Tapi macam Magic Zone, macam Magic Zone ni, okay saya explain eh. Magic Zone ni apa benda? Okay, Magic Zone ni custom Fibo. Bila kita tarik pada high dengan low, kita akan nampak zone. Okay, kat sini kita ada zone. So, bila kita tanda zone ni, sini kita tanda eh, nampak. Macam ni, ni macam ni. Kalau you guys ada follow FB page saya, saya akan selalu akan bagi signal yang pending order. Dia akan jadi macam ni. So, ini ibarat macam SNR. Kalau siapa yang tak biasa dengan SNR, dia boleh consider sebagai SNR punya setup. So, SNR punya setup, let's say lah, harga tu start daripada bawah macam ni. Apa dia stop dia? Harga tu start daripada bawah. So, harga pas bila start, bila buat movement yang tinggi sebelum ni, dia mesti, tak cantik ni, sekejap saya pandang balik. Pas pada hari sebelum ni adalah macam ni. Dia pergi atas macam ni. Lepas tu dia drop macam ni. So, bila esokkan harinya, pas mesti akan buat pullback. Pas akan buat macam ni. Anyway, pas mesti akan buat pullback. So, saya punya entry, bila saya tarik saya punya zone, dia akan jadi macam ni. So, entry saya adalah dekat kawasan ni. SL kat saya adalah dekat kawasan ni. Kalau saya entry dekat H1, saya akan pending order. Tapi majority saya akan pending order lah. Letak order, contoh pukul 12 ataupun 12 sehingga pukul 2 lah. Saya tengok chart. Lepas tu saya marking apa semua, cari confluent yang lebih daripada 2. Lepas tu kita biar, kita pending order kita biar. Tapi kita kena tahulah sizing lot yang kita nak bila kita SL, untuk kita loss. So kalau macam ni, siapa yang nampak saya punya tu, dia akan jadi macam ni. Projection, prediction saya akan jadi macam ni. Lepas tu dia ada bawah-bawah. So, bila dia bermain kat bawah ni, kita tengok adakah dia break atau tak. Kalau dia break, dia close ke bawah. Dia close macam ni. Dia close bawah ni eh. So, maksudnya zone ni kita boleh jadikan sebagai support become resistant. Dia akan naik atas. Lepas tu dia turun bawah balik. So, actually magic zone ni, dia dah apa orang kata, dia dah standby dah. Zone-zone yang kita nak entry. SL pula, let's say lah, kita entry kat sini, dalam ni. SL kita lebihkan sikit macam ni. So let's say lah, harga tu memang keluar daripada macam ni eh. Dia buat macam ni. Dia macam ni. Dia jadi resistant become support. So dia akan jadi macam ni, dia akan pergi ke next resistant dekat atas ni. Clear? So kita nak tengok goal lah tadi. Sekejap eh. Ada iklan lah. Goal dekat sini kita nak tengok. Saya tanda. Jumpa. Sini. Sini. Okay. Ini adalah M5 eh. Goal. First, tadi kita tarik ada macam ni. Kita jumpa base macam ni. Ni adalah QML. QM. Lepas tu kat sini kita jumpa base. Lagi sekali. So kita akan ada dua position. Kita nak masuk, sama ada kita nak masuk sini. Ataupun kita nak masuk sini. Reason ni kita nak masuk sini first adalah sini adalah QM. Tapi QM dia tak kukuh sebab dia tak ada something yang kat sini. Dia tak ada apa-apa yang berlaku dekat sini. Tengah-tengah ni. So, benda tu agak bahaya lah benda tu. Confirmation tak kuat. So, kalau kita zoom in balik. Kat sini pun kita boleh consider QM. Yang bawah ni kita padam eh. Sebab, apa kita padam? Sebab dia tak ada something yang kat tengah-tengah ni. Kat sini ada something kita boleh buat. Sini high. Kita boleh tulis sini low.
Ini adalah hi. Hello, hello. Lepas tu, atas tu adalah hi-hi. So, target kita adalah kat tengah-tengah ni. Apa yang ada kat tengah-tengah ni? Ada base. So, first confirmation adalah QM. Kedua, adalah value base value. Base. Ha, so, kita boleh masuklah. Nampak tak? The trigger tengah-tengah sharp. Kalau SL kita, kalau kita let's say lah kita entry dekat sini. SL kita dalam 22 pip. Sorry. 22 pip. Ha, 2 pip saja. Kalau kita nak tarik bawah ni, boleh lah dalam 50 pip. Kat sini 2 pip. Sekali lagi. Sini dalam, sorry, dalam 36 pip. Yes, 36 pip. Yes, dalam 36 pip. Kalau let's say lah, kalau kita nak pergi ke bawah, zone ni dah jadi 200 pip. So, sama ada you guys nak 200 pip SL ataupun you guys nak SL rendah daripada 20 pip. Macam saya, saya akan cari setup yang kurang daripada 25 pips. So 20 pips ke bawah. Siapa yang suka follow saya dekat Facebook, dia akan nampak saya suka entry dekat M5. Dekat index. Tu saya punya kebiasaan saya. Okay, ni dekat chat. Kita balik pada yang tadi tu. Kita stop. Macam okay, QM ni, kalau boleh you guys cari setup macam ni ke bawah, atas, patut ke bawah. So you guys kena cari apa yang membuatkan dia break sampai bawah. Yang kat tengah-tengah ni. Ini adalah setup QM. Sini adalah setup QM. So apa yang ada kat sini? So let's say lah, first kali dia akan ada text. Sini ada QM. Lepas tu tengah-tengah ni ada base. Ataupun engulf. Saya rasa macam dah advance lah ni, tapi biarlah. Kalau you guys tak faham, you tahu kan. So let's say lah harga bergerak naik atas macam ni. Ni dah ada dua setup. Let's say lah kalau you guys tak yakin nak entry, tak apa, biarkan dulu. Biarkan dulu macam ni. Dia akan jadi macam ni. Patut naik atas, patut ke bawah, patut naik atas balik. So you guys kena cari second, sorry, third confirmation adalah trend line. So you guys akan jumpa satu QM, kedua adalah base, ketiga adalah trend line. Ni adalah trend line. So let's say lah, ada tiga setup ni. You guys boleh lah entry kat sini. Memang dah boleh entry dah. Sama ada you guys nak entry dekat kepala dia atau kat sini. Ataupun you guys nak biarkan dia akan jadi QM lagi kat sini. Dia akan jadi macam ni. So akan ada dua entry last tu. Entry first ataupun entry second. So let's say lah kalau kita terlepas setup QM ni, ini adalah dekat H1. Kita boleh tunggu H1 yang ada mini QM. QM yang kedua. Let's say lah kalau you guys tak sabar nak tunggu, you guys boleh filter balik ke, kalau nak hardcore M5 lah. M5 ke M15. Mesti akan ada setup QM. Mesti akan ada setup engulfing kat sini. Lepas tu bolehlah entry. So macam saya cakap, SND ni actually semua cikgu yang mengajar SND semua adalah sama. Cuma yang membezakan kita, kita tak yakin dengan setup tu. Macam QM, ramai yang tak yakin QM, give up. Ramai yang tak yakin base ataupun engulfing. Sebab engulfing banyak kali fail. Dia masuk dekat M5, bila nampak engulfing, dia entry. Dia masuk position. Tapi loss. Dia jadi engulfing fail. So kenapa loss? Sebab dia tak ada confirmation. Dia tak ada confirmation yang jelas. So let's say lah, kalau you guys tweet selama ni ataupun before this, jumpa engulfing masuk, jumpa base masuk, jumpa QM masuk. Kalau boleh avoid benda tu. Kita cari confirmation yang ada dalam satu setup. Bila satu setup dah ada confirmation, you guys cari apa yang ada.
cetak apa yang ada dalam confirmation tu. Vision, orang cakap, selalu cakap vision entry. Mesti lebih daripada, mesti lebih, lebih dari satu. Dua lah. Yeah. So, let's say you guys jumpa vision entry lebih lebih. Tak apa, typo lah. Maafkan saya. Lebih daripada satu, you guys boleh entry. Make sure lebih daripada satu. Macam saya, saya ada confirmation custom FIBO. So, saya dah ada reason yang kedua. Reason, saya ada reason ketiga lah, which is adalah FIBO. Itu adalah confirmation saya, FIBO. So, siapa yang dah belajar FIBO tu, yes, tanya. Try amalkan benda tu. So, kita boleh nampak macam saya selalu share dekat group, signal-signal. Mesti ada reason dia. Mesti saya akan beritahu reason-reason dia. So, lebih setengah jam lah. So, ini sajalah. Ini saja saya punya explanation berkenaan dengan confirmation. So, ada soalan lain yang you guys boleh tanya? Kalau tak nak cakap dekat mic, kita boleh type aja, jangan risau. Nanti saya explain. Anyone got question or not? Semua faham? Semua nampak tak? Nampak tak something yang boleh improve kat you guys punya trading? So macam saya cakap, SND punya user semua setup sama. Tapi dalam banyak-banyak SND, setup apa yang you guys dah familiar, yang senang? Kalau boleh you guys jangan fahamkan semua setup. Contoh macam saya, fake out. SND masih ada fake out, masih ada FTR, fail to return. Lepas tu orang cakap mesti ada MPL. Itu CMS punya team lah. Tapi benda tu saya tak mahir. Tak semua orang boleh faham. Macam kita belajar counting, belajar wave. So kita cari empat setup yang familiar. So bila kita cari empat setup yang familiar, so you guys akan fokus dekat pair tu dengan setup tu. So let's say lah, you guys tak jumpa setup tu, jangan masuk. Kita masuk esok. Sebab esok masih ada. So, ada orang lagi tak sini? Ada. Biar malu nak tanya tu. Tak apa, kalau malu, type je, jangan risau. Saya ni jenis Melayan, jangan risau. You guys nak message ke, nak cakap ke, jangan risau. Confirm laju saya reply. Kalau tak ada, kita consider semua faham lah. Sebab basic ni memang senang. Just ramai kau, cakap. Kau tunggu confluence lah. Betul? Yes, betul. Macam sebab kalau kita fokus dekat satu setup saja, actually benda tu tak valid bagi saya. Ramai yang cakap, dah jumpa engraving. Cikgu, boleh tak nak buy? Valid tak? Maksudnya setup valid dengan tak valid, benda tu tak ada. Melainkan kita entry sendiri. Tapi apa yang menyebabkan dia jadi valid? Sebab dia ada confirmation lebih daripada satu. Contoh kalau jumpa engulfing. Engulfing tu betul-betul dengan trendline. Yes, boleh masuk. Sebab dia ada dua confirmation. Tapi kalau sekadar banyak confluent lagi, kukuh lah kita punya. Yes, betul. Yes. Ramai orang give up sebab dia dapat engulfing, dia tibai. Lepas tu loss. Lepas tu yang loss yang kita tak boleh terima, dia loss, total loss. Sebab dia full margin. Sebab kalau boleh, kita jangan full margin. Let's say lah, hari ni kita big win. Sebab kita full margin. Esok kita big win. Sebab kita full margin. Lepas tu hari Rabu, Khamis, Jumaat, kita tak entry. Sebab apa? Sebab hari Rabu kita dah loss. So bila kita dah total loss, Khamis kita tak ada, tak ada mood nak trade. Jumaat confirm lah kita nak depo. Mesti lah sesuatu salah. Nak depo nanti takut loss. Nak depo $50, mesti loss. So macam kalau boleh kita nak end of the month punya result. Contohlah minggu ni kita menang 15% ataupun 100% minggu ni. Tapi minggu kedua dengan minggu ketiga kita tak tahu lagi. So kalau minggu kedua kita dah total loss, minggu ketiga kita dah total loss. So kita akan ada mental breakdown.
So, bila matter breakdown, bila kita berjumpa dengan kawan trader ataupun bila kita chatting dengan rakan trader, kita macam tak ada semangat. Bila member bagi signal macam, ya aku tak nak masuk lah. Sebab apa? Sebab aku tak nak masuk, sebab aku dah lost, total loss. Ah, itu yang salah. Faham, kebanyakannya faham. Macam itulah. Siapa yang perlu dapat tune, cuba dapatkan tune dulu lah benda tu. InsyaAllah faham. Okay Fiza, terima kasih. InsyaAllah faham. Kalau tak faham, tu oja je. Ni cikgu yang baik hati ni, tak ada nak pergi kira punya. Apa-apa roja je. Roja, confirm saya balas, saya risau. Kalau dah malam sangat tu, saya tidur lah. Macam Fazil ni, kalau ada name message, saya akan reply. Ha. Mesti laju lah. Cik Mai, kadang message semua saya reply, laju. Sebab kita nak engagement lah. Macam, bila kita jumpa dengan someone yang sudi mengajar, kadang kita malu nak tanya soalan, tapi bila kita jumpa orang cikgu-cikgu yang terlalu macam orang kata macam ni lah. Kita jumpa master lah. Lepas tu master tu ada 500 anak murid. Kalau kita tanya soalan dekat master tu, kadang kita kena sindai. Kadang kita tak, soalan yang kita nak, tak ada siapa bagi jawapan. Soalan tu tak nampak. Lepas tu bila kita salah, kena tiau. So tu akan ada masalah. Betul masalah. Terima kasih. So itu je lah topik saya. So topik saya secret of confirmation adalah dah settle lah. Make sure satu position tu ada lebih pada satu confirmation ataupun lebih pada satu confluence. Baik, baik. Ada soalan ni ya? Kelas Fibo ada tak? Untuk kelas Fibo, so far saya tak buat lagi. Saya stop dulu. Sebab saya bulan lepas, saya actually dua bulan lepas dengan bulan lepas, saya kerja under broker. So bila kita kerja under broker ni, kita nak buat sale lah. Lepas tu saya buat team, saya nak buat community. So bila community ni percuma. Lepas tu bila kita buat community, kita ajar free, actually orang lain tak nampak benda tu, tak dapat nilai benda tu. So bila saya dah tutup, sebab saya tutup magic class apa Fibo class ni sebab saya bulan lepas adalah last saya bersama broker. So saya dengan broker 2 bulan je. Sebab bila kita kerja dengan broker ni, dia ada certain peraturan lah. Kita tak boleh nak mengajar orang. Kita tak boleh nak train orang. Sebab saya ni jenis yang suka train orang, suka ajar orang. So bila orang tanya, macam ni boleh tak? Saya akan bagi reason apa semua. Tapi bila dah ada dia punya tantangan, so saya rasa okay, better saya buat freelance. So sekarang ni saya tengah nak naikkan saya punya branding Magic Zone dekat Facebook page lah, FB page. FB page ya? Yes, FB page tu saya akan start minggu depan lah, akan ada agresif sikit lah sebab saya more pada signal kan. So saya akan bagi setup contohlah pukul 12 ke pukul 1. InsyaAllah lah seminggu kita target 500 ke 1000 pip. Baik, baik. Kita nak follow lah lepas ni. Boleh. Bagi Telegram Magic Zone. Telegram. Sekejap saya bagi Telegram Magic Zone. Okay, ni saya punya Magic Zone punya tu lah, Telegram. So any update, any setup saya akan share kat dalam tu. Tak nampak, kau tak share screen. Eh dah, tak, saya letak dekat chat. Oh, kat chat. Yeah. Oh, US30 fly. Okay, mana yang pasal setup kan, saya Magic Zone ni memang saya akan fokus dekat currency. Tapi kalau you guys dah pandai, you guys boleh masukkan dekat index. Sebab saya lepas dapat funded account FTMO menggunakan Magic Zone sahaja, saya start pakai trade dekat US30.
Sebab setelah orang cakap US-30 ni agak hardcore. Sebab yes, memang hardcore lah. Pergerakannya melebihi daripada goals. Sebab goal kalau sehari dia boleh pergi 200 feet. Tapi index US-30 boleh pergi 100 ke 800 feet sehari. Itu yang saya suka tu. Lagi ganas lah dia. Ada lagi ganas. Sebab dia kalau goal sideway pun dalam 100 feet kan. Tapi index US-30 kalau sideway 300 feet makan atas bawah. Oh. Index deposit advance berapa? Okay. Tak banyak broker yang provide index. Kalau boleh tengok dia punya broker. Sebab saya FTMO ni account lain. So kalau broker dekat Malaysia, maybe boleh cuba dekat SamTrade ataupun AzimTrade ataupun dekat JMI. Sebab bila kita nak trade index ni, dia punya leverage akan berlainan dengan currency. So let's say lah currency, kita leverage 1 per 1,000. Tapi bila index, maybe dia akan kecilkan kepada 1 per 500. So saya pun sekarang ni tengah mencari juga index US-30 mana yang okey. Dekat broker mana yang okey saya tak jumpa lagi. Sebab saya banyak jumpa, yang saya jumpa lah SamTrade, JMI, saya ada jumpa dekat Tifia, saya ada jumpa dekat Azim. Cuma tak pakai lagi lah. InsyaAllah lah dalam bulan ni lah nak test market. Sebab bila dah senang, sedap sikit lah. So ini soalan lagi. Ni you guys boleh tanya apa-apa soalan tau. Sebab saya akan jawab je, jangan risau. Jangan malu. Okta guna lagi tak? Okta saya tak pakai. Saya pernah guna Okta, tapi itulah macam saya cakap dengan Fiza sebelum ni, ada masalah dekat withdraw. Saya tak faham kenapa. Sebab bila kita nak withdraw, sepatutnya USD ke MYR. Tapi dia suruh saya convert USD ke EUR. EUR. Lepas tu EUR tu convert kepada MYR. So dia banyak step. Broker yang mana yang saya mana yang saya rasa macam susah sikit nak pergi, saya tukar. Macam sekarang saya kalau tengok dekat Telegram, saya ada pakai Avante. Tapi Avante ni saya dah withdraw semua fund saya sebab dia punya processing payment dia agak lambat. Saya withdraw hari Sabtu itu sampai sekarang tak masuk lagi. Lepas tu ada masalah sistem error lah apa benda. So memang saya tak akan pakai lah benda tu. Broker yang saya dah rasa macam tak selesa, saya tak pakai lah. Saya akan try pakai broker lain. Nanti kena register satu lah buat abang. Boleh, boleh. Tengok luar account apa, broker mana. Kokok dana. Broker negeraunnya. Rasa dah tak ada soalan lah. Saya serahkan kepada tuan rumah. Alright. Anyway, terima kasih banyak-banyak pada Izzah. Sudi menyantuni liputan saya dan berkongsi pengalaman, berkongsi knowledge. So terima kasih juga pada yang hadir walaupun tak ramai, tak apa. Kadang-kadang yang tak ramai ni lagi senang sampai, kan? Anyway, sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih lah pada semua dan termasuk Izzah Ramin. InsyaAllah semoga apa yang kita dapat malam ni dapat memberi kita manfaat dalam trading, insyaAllah, dan boleh membantu orang lain jugalah, insyaAllah. So kiranya tak ada apa-apa, saya akhiri majlis kita malam ni dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay Zah, terima kasih banyak-banyak. Maaflah atas kesilapan tadi. Okay, tak ada masalah. Alright, terima kasih semua. Assalamualaikum. Selamat malam.